Assalamualaikum. Saya nak cuba bincangkan tentang sama ada kita elok kita beli used car ataupun kereta baru. Kalau anda seorang yang belajar tentang ilmu pengurusan kewangan, anda biasa akan dengar sifu-sifu akan cakap elok beli used car, okay? Saya ada pengalaman beli kereta baru dan bagi saya macam satu kesilapan lah, sebab agak tinggi komitmen dia. Kemudian saya pun ada pengalaman beli used car. Beli used car, saya ada pernah beli Honda Civic lama. Saya pernah beli Wajah. Kemudian itu. Dan juga saya pernah beli Kancil, okey. So biasanya kereta pertama ni kalau perlu sangat, sifu-sifu kata beli used car, okey. Jadi daripada pengalaman saya, yang saya beli used car ni, dia susah sikit dari segi bila dia banyak kita nak kena maintenance, nak kena repair secara kadang-kadang ada rosak itu, rosak ni. Jadi dia agak leceh lah. Agak leceh. Sebenarnya kalau anda nak beli used car, tips paling utama sekali adalah sebelum anda beli tu, anda cari satu foreman ataupun mekanik yang pakar dalam memeriksa kereta ni. Mungkin anda boleh pergi mana-mana bengkel, kemudian anda deal dengan dia, kata okey, encik tolong check kereta saya nak beli ni, saya bayarkan encik lah, kiranya encik check ni, saya bayar 100 ke. Sebab 100 tu lebih murah berbanding kerugian yang anda perlu tanggung untuk repair kereta yang rosak, kereta yang rosak. Jadi kalau anda boleh buat cara macam ni, anda memang untung untuk beli used car. Tapi used car pun, anda nak beli used car, anda pastikan dia punya tempoh kereta, umur kereta tu sebaik-baiknya 10 tahun ke bawah. Jadi kemudian biasanya kalau macam anda tak susah nak cari mekanik ataupun susah nak deal dengan orang minta check ni, dan anda kurang yakin, pendapat saya, kalau perlu sangat pakai kereta, kita cari kereta baru yang paling murah sekali. Contohnya macam sekarang ada paling murah Azia kan. Azia lah kalau saya tengok yang paling murah untuk kereta baru pun. Azia, kalau jenis macam ada bonet tu macam Beza. So anda cari spek yang paling murah dan ikut keperluan anda. Okay, terima kasih.